Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimpi seram, tun mudah.
Mimpi bulan, mimpi ratu, mimpi syaitan, mimpi hantu. Kerana hati iman dah tertawan. Apabila di atas cadar awan-awan. Atas cadar. Ambil Puteri Rama bagai bayangan. Kerana indah itu. Tarikkan. Tarik perlahan. Tarik perlahan. Ini cara tetap tiang iman tuan-puan. Ini cara rakan busuk punya lawan. Hai, dah buat mambang sebagai kawan. Atas cadar awan-awan. Atas cadar awan-awan. Mustahil hidup kembali meraih kewarasan. Adah tewas lawan. Dah rebah ditawan. Adah dimatikan. Di atas cadar awan-awan. Perlahan pulang jalan keluar. Di situ merasa-rasa nikmat sebenar. Hey, wow, boy.
Woo!